Jam darat. Bone. Oh, kejauh ni. Bawa mai tu. Baina itu tu. Baina yang itu tu. Itu babu tu. Kanan ba dan jani le. Bone. Kita merk ni kum sai kum. Na jan ko aku mun. Yo, itu dite. Kone set ek.
May kayo. Kaya mo lang sa kayo, nakay usah bebe, apay ulun kayo, tuwala. Bebe sa ate. Ito mo lang wala kayo. Ano ka? Kamay ko mo rin, kamay ka. Uy! Jam darat. Bela kini ikut. Nama itu juga. Betul ni. Pune. Oh, kejauh ni. Jangan lupa jangan bilang tu. Adik. Ya. Bet, ulur rugi medek kedai ya. Komite buat. Ingin tu aja. Oke. Nah, keluarin dong balik kucing. Komentar aja ke, kat nah ni. Majak, majak. Ani. Melanau. Ada. Ah. Ciao. Okay. Salah kita dah muka kalah eh. Bek pun mun kan muka dah. Itu muka je. Okay, lah ni nyabu ini boleh lah. Lapa lain masak ni. Masak lapa je lah. Hahaha. Ada tak? Ini loh ni dah. Nah, kena serut. Mereka tak hosting boya. Aduh. Sayang menilai ini. Aduh nah.
try. Давай, давай.